murah. Selalu nampak selalu bagi ni kan, bagi gift, infak-infak, gift. Betul. Kita buat semua untuk Allah sayang kita. Akhirnya itulah segala-galanya. Telah mengaku bahawa apa yang dikatakannya itu adalah bohong. Hari ini kita dikecohkan dengan satu fitnah yang disampaikan, yang dilemparkan kepada pendakwah terkenal Ustaz Abid Liu. Baik, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang berpositif, dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, yang seperti biasa, saya hari ini akan mereaction salah satu video, dan sesuai dengan judul pembahasan hari ini tentang ukesnya Ustadz Abid Liu yang difitnah oleh Mondi Tattoo. Dan saat ini Ustadz Abid Liu itu sudah membuka suara. Tapi sebelum saya menayangkan suara Ustadz Abid Liu, alangkah baiknya kita tengok dulu beritanya itu, perkembangan hukum, kerana hukumnya itu sampai di mana. Jom kita tengok dulu, geng. Polis menerima laporan dibuat mangsa yang berasal dari Indonesia 5 hari sebelum Abid Liu membuat laporan penafian sejurus pulang dari luar negara. Dan kemudian dilaunch lagi satu report penafian juga. Okey. So kita siasat dua-dua kes tersebut. Right? So satu kita buka atas masa 376, satu lagi kita buka bawah 500/233 SKMM. Ya, satu lagi report kita refer kepada report 500/233 yang dibuat oleh orang yang sama. Beliau berkata demikian pada sidang media di Bukit Aman petang semalam. Pihaknya akan memanggil beberapa lagi saksi bagi melengkapkan siasatan. Menurutnya, wanita warga Indonesia itu juga masih berada di negara ini. Ditanya mengenai dakwaan polis merampas telefon bimbit milik wanita itu, beliau menjelaskan ia adalah prosedur biasa dalam siasatan. Abid Liu, untuk makluman rakan media, setakat ni kita dah mengambil 10 statement individu yang kita panggil, termasuklah Abid Liu, Mondi dan juga Caprice, kita dah ambil. Dan ada lagi beberapa lagi lah individu yang kita akan panggil untuk mengambil statement. Kita sedang proses untuk menyiapkan kertas siasatan kita, dan ada juga benda-benda teknikal yang kita sedang tunggu, iaitu laporan daripada forensik dan data preservation. Apabila siap, kita akan hantar kertas IP ke pihak agensi. Okey, Semoga saja kes ini cepat selesai, geng ya. Tapi saya dengar itu harus menunggu 1 atau 2 bulan seperti itu, agar semuanya itu terbukti mana yang benar dan mana juga yang salah. Nah, ini buat para geng-geng yang belum tahu, antara Ustadz Abid Liu dan Mondi Tattoo itu awal mulanya dulu bagaimana, ketemunya itu juga di mana. Jom geng, kita saksikan video yang selanjutnya. Kisahnya dalam seminggu dua ni kecoh gila berkenaan dengan isu Mondi, yang mana sebelum ni dia dibantu oleh Tuan Abid Liu dan dia berhijab, dia buat keputusan untuk berhijab, tapi malangnya penampilan tu hanya bertahan lebih kurang dalam 2 bulan sebelum dia buat keputusan untuk buka balik hijab dia tu. Lepas tu dia muncul dekat podcast Caprice dan maklumkan yang dia diganggu secara fizikal oleh pendakwah bebas tu. Lepas nama dipetik dekat podcast Caprice tu, Tuan Abid Liu tak tunggu lama, yang mana dia terus buat laporan kepada pihak berkuasa sebaik saja dia balik daripada Jeddah. Waktu tu Caprice respon, yang mana Caprice cabar Tuan Abid Liu untuk pergi cepat-cepat saman Mondi, sebab banyak bukti-bukti yang Mondi dah pun simpan untuk dikemukakan dekat mahkamah berkenaan salah laku pendakwah bebas tu terhadap Mondi. Makanya itulah apa yang Tuan Abid Liu buat, yang mana Tuan Abid Liu dah pun filekan saman melalui firma guaman Datuk Akberdin Abdul Kadir, dan saman tu ditujukan kepada tiktokers terkenal Indonesia tu, iaitu Mondi, dan kepada pengurusi pengulas isu semasa Malaysia, Caprice. Update pada sosial Tuan Abid Liu simple je. Peguam saya Datuk Akberdin telah memfailkan
mengeluarkan saman fitnah kepada Kepris dan Mondi di Mahkamah Shah Alam tadi. So just untuk pengetahuan korang, Datuk Akbarudin ni dia pernah jadi wakil peguam untuk beberapa orang artis, sebagai contoh Puteri Sarah dan juga Diana Daniel. Makanya dengan update terbaru ni bermaksud Kepris secara rasminya dah pun termasuk sekali dekat dalam isu antara Mondi dan juga Tuan Ebit Liew. Setakat ni belum dapat dipastikan apa tuntutan saman dari Tuan Ebit Liew, tapi apa yang aku pasti, perkara ni takkan selesai sangat mudah. Dia dah jadi besar dan aku sangat-sangat yakin ini bukanlah saman yang pertama dan juga yang terakhir yang bakal kita tengok berkaitan dengan isu ni. Mungkin saman seterusnya daripada pihak Kepris dan juga Mondi, yang mana mungkin diorang balas balik saman Tuan Ebit Liew, dan juga satu saman yang mungkin akan dikeluarkan ialah antara Kepris ataupun Mondi kepada Tuan Derry Sulaiman, yang sebelum ni katanya ataupun dia dakwa Kepris sebenarnya tipu satu Malaysia dengan kata si Mondi ni pernah diganggu oleh Tuan Ebit Liew. Apapun, kalau aku nak cakap kata semoga perkara ni dapat diselesaikan dengan baik pun nampaknya macam agak mustahil. Susah ya. Jadinya apa-apa pun kita tunggu je lah update seterusnya. Dan akhir kata pepantun, turun payah cari kepah, kaki sangkut silap langkah, dunia penuh tipu helah, bantu orang kita susah dan Widih, mantap kata-kata yang terakhir tadi ya. Nah, dengan video ini meskipun banyak bukti-bukti yang saya sudah upload di video saya yang kemarin-kemarin itu, bukti-bukti kayak seakan-akan pihak Ustadz Ebit Liew itu benar betul, dan bukti-bukti itu sangatlah banyak, namun kita juga nggak bisa menyalahkan salah satu pihak karena ini sudah masuk ke ranah hukum, jadi biarlah pihak yang berkewajiban yang menentukan. Nah, sekarang kita tengok pendapat ataupun tanggapan dari Ustadz Ebit Liew. Tanggapannya itu bagaimana? Apakah dia marah-marah? Apakah dia lebih lembut hati atau lebih gimana gitu? Yang penasaran, cuma langsung kita saksikan videonya. Murah. Saya nampak selalu bagi ni kan, bagi gift, infak, Betul. jadi kita buat semua untuk Allah sayang kita. Akhirnya itulah segala-galanya. Kita dapat kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan kita sayang kita, tak tinggalkan kita. Nabi SAW sendiri diuji oleh Allah sampai ada surah Wadduha kan, wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah berkata, Muhammad, kami tidak meninggalkan kamu dan kami tidak melupakan kamu. Ujian ni berat datang bila orang diuji oleh Allah. Kalau tak rasa pedih sakit tak nama ujian Kalau biasa dia bukan ujian kan. Kalau sedih baru ujian. Tapi Allah beritahu apa, Nabi pun rasa beritahu Allah, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kami tak tinggalkan kamu, kami tak benci kamu. Jadi siapa saja yang diuji oleh Allah, ingat Allah tak tinggal kita, Allah tak benci kita. Dia yang paling mencintai kita. Macam mungkin kalau sayang mak kita mengadu kat mak, mak saya tak ada, kita mengadu kat mak, cinta kat mak, cakap dengan mak tu rasa apa, dia lebih mak rasa apa, kita akan menangis kan. Kalau kau cakap sepatah akan menangis cinta dengan mak. Allah yang letak rasa cinta mak kita kepada kita, dan Allah sayang mak, sayang ke anak. Jadi maksudnya kita doa wahai Allah, Tuhan yang mencintai aku, Tuhan yang menyayangi aku, yang sentiasa bersama dengan aku, yang tak meninggalkan aku. Yakin InsyaAllah ta'ala Kak AZ, panggil AZ pemurah kan, tambah rezeki, beri kebaikan, curah-curah rezeki, selalu beri sedekah kan. Beri sedekah ni menyebabkan kita disayangi oleh Allah SWT, dan semua beri sampai kita bertemu dengan Allah. Dengan AZ pemurah, dirahmati, diberi rezeki banyak umur, kesihatan yang baik, dikabulkan semua doa, cita-cita, dan diberi rezeki curah-curah lagi, boleh bantu seramai mungkin orang dalam bumi. Hadis Nabi, barang siapa bekerja kuat untuk membantu seramai mungkin orang miskin dan anak yatim, dia sedang berjihad di jalan Allah. Jadi kita bantu orang di jihad di jalan Allah. Sesuatu. Wow, yang saya tangkap dari perkataan Ustadz Ebit Liew tadi itu lebih pasrah kepada Allah atau lebih pasrah kepada Tuhan yang Maha Kuasa, dan dia tidak merasa keberatan apabila ada ujian-ujian hal-hal yang tersebut. Itu bagi dia itu hal yang biasa, karena Tuhan memberi ujian juga pasti akan memberi jalan keluarnya. Seperti itu, dia lebih pasrah intinya ya, lebih berbijaksana kalau menurut saya ya. Nah, di video yang selanjutnya ini ada juga geng Ustadz dari Malaysia yang membahas tentang
Ustadz Ebit Liu, dan dia pun juga bercerita waktu dulu Nabi pun juga pernah difitnah seperti case-nya Ustadz Ebit Liu ini. Nah, bagaimana videonya, bagaimana ceritanya, jom langsung kita saksikan videonya, geng. Suatu kali Korun telah memfitnah Nabi Musa berzina. Dalam satu perhimpunan ramai rakyat, Korun telah mendatangkan seorang perempuan jahat, dan dalam perhimpunan itu Nabi Musa telah dipanggil untuk memberikan dakwah terhadap tentang agama. Pada masa itulah, sebaik saja Nabi Musa habis menyampaikan fatwa, maka didatangkanlah seorang perempuan jahat. Perempuan itu telah membuat pengakuan bahawa dia telah berzina dengan Nabi Musa. Dia telah menuduh Nabi Musa mencabulnya. Tapi alhamdulillah, akhirnya dapat dijelaskan, dan perempuan itu telah mengaku bahawa apa yang dikatakannya itu adalah bohong. Hari ini kita dikecohkan dengan satu fitnah yang disampaikan, yang dilemparkan kepada pendakwah terkenal Ustadz Ebit Liu, seorang perempuan jahat yang selama ini dikenal sebagai pang, dengan muka bertato-tato yang telah diselamatkan oleh Ustadz Ebit Liu, dibawa ke jalan agama. Tetapi kemudian tiba-tiba kita mendengar pengakuan dia melalui media sosial dengan dipandu oleh seorang yang bernama Caprice, menuduh Ustadz Ebit Liu berbuat curang, berbuat yang tidak baik kepada beliau. Dituduh Ebit Liu telah mencabulnya, telah, dan lain-lain lah, perbuatan yang tak baik. Jadi fitnah macam ni telah berlama berlaku sejak zaman Nabi Musa lagi. Dan banyak nabi-nabi yang juga kena fitnah seperti ini. Mudah-mudahan kita tidak mudah terpedaya dengan perempuan yang jahat seperti ini. Kita pun dah tahu latar belakang perempuan ini, bagaimana ia seorang perempuan jalanan, bertato dan sebagainya lah, bergaya-gaya yang tak baik lah. Maknanya dia ni perempuan tak baik lah, macam tu. Mudah-mudahan kita semua dapat ambil iktibar dan jangan mudah percaya. Ya, siap-siap. Saya pun juga terfikir, sekiranya tujuan Caprice dan Mondi untuk mencari keadilan, mengapa mesti pergi ke media sosial? Pergi je lah kepada polis, biar polis buat siasatan. Ini dia pergi kepada media sosial, jelaslah untuk memfitnah, memburukkan, menjatuhkan maruah Ustadz Ebit Liu. Kita boleh agak kan? Tu saya kata, kalau betul nak mencari keadilan, pergilah kepada polis, buat report polis. Mengapa mesti dibesar-besarkan di media sosial? Pergi balik polis, biar polis buat siasatan, biar mahkamah buat keputusan. Ini memanglah semata-mata sebab nak menjatuhkan maruah Ustadz Ebit Liu. Terima kasih. Jadi yang saya tangkap dari Pak Ustadznya tadi itu seakan-akan Mondi Tato itu dimanfaatkan oleh si Caprice untuk menjatuhkan si Ustadz Ebit Liu atau menfitnah gitu ya. Dan geng ya, saya itu dengar-dengar katanya Mondi Tato itu menfitnah Ustadz Ebit Liu, dan dia tampil di media sosial disokong oleh Abang Caprice. Itu katanya dia itu pengen terkenal, pengen menjadi artis karena dia sudah mempunyai lagu ataupun album gitu. Penasaran lagunya itu atau albumnya seperti apa? Kita tengok sekejap aja ya.
Nah itu geng, sedikit cuplikan dari album atau video klipnya Mondi Tato itu saat di Jakarta, Indonesia. Jadi dari semua video ini yang para sahabat-sahabat tangkap itu bagaimana, silahkan tulis di kolom komentar ya. Berjumpa lagi di video yang selanjutnya. Saya Zainal Satori, seorang TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.